Oh. Jangan dipanggil aku selalu. Jan. Oh, Gary ya. Wash up with me. Buai. Sienna ya? Sienna ni betul. Oh, ha? Pantak je lah. Pergi tidur lah bila besok kerja. Tunggu tak kerja? Ya? Oh, aku yang kerja. Diam. Fobia kau. Aku tak terpanjang kalau kemudian. Ya. Jadi tak jadi. Okey, okey, okey. Sama, sama. Fik, sama, sama. Kena. Aku dah penat rekod. Dah penat, dah penat. Okey, Mami. Slow je, Mami. Mana, Mami? Mana, eh? Ini mana pula? Oh, lama. Oh, kau. Pari. Pari ya. Selamat. Wow. Okay, mam, makan man. Mama. Alhamdulillah. Oh, gila. Ini udang yang mana? Main box eh? Ya, box. Kevin. Alhamdulillah. Baiklah, Mami. Baiklah, Mami. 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 Mak, tak depan sikit, Mak. Nanti dia pergi air. Tak depan sikit, Mami. Nanti dia pergi air. Mami, video. Alhamdulillah, syukur kepada Allah. Sekejap, Mami, boleh tak kaya? Pi dapat pi online. So how nak ambil gambar ni? Gambar ambil sana. Bagi gambar barang tu sana. Okay, video end eh.